بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل لقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا أعطنا محبتك ومعرفتك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita pada Allah Subhanahu taala dengan limpah kurnia taufik hidayatnya telah diperkenankan kita berada dalam rumah Allah. Jangan lupa kita berniat ikaf, nawaitu sunnatul i'tikaf fi hazal masjid lillahi taala sahaja aku niat i'tikaf dalam masjid ini kerana Allah. Mudah-mudahan sepanjang kita berada dalam rumah Allah, kita dikurniakan ganjaran pahala etikaf. Ya para jemaah sekalian, syukur dan terima kasih saya kepada lembaga petabir masjid Al-Istighfar kerana sudi menjemput saya untuk menyampaikan kuliah yang bermula daripada malam ini. Kuliah yang dimana membicarakan tentang kitab yang dinamakan kitab Al-Hikam. Kitab ini merupakan kitab yang sudah tidak asing lagi kepada masyarakat Islam di Nusantara dan kitab ini adalah merupakan sebahagian daripada pelajaran tasawuf. Sememangnya pelajaran tasawuf itu adalah merupakan pelajaran fardu ain yang wajib dipelajari oleh setiap muslim. Kerana di dalam agama Islam kita, kita wajib mempelajari tiga pelajaran, pelajaran yang bersangkut paut dengan akidah atau tauhid dan pelajaran bersangkut paut dengan fikih dan pelajaran yang bersangkut paut dengan tasawuf. Adapun pelajaran akidah tauhid ialah untuk kita mengenal kebesaran Allah Taala, mengetahui Tuhan yang kita sembah dan demikianlah juga mengenal akan rasul-rasulnya, kitab-kitabnya dan malaikat-malaikatnya seperti mana dalam rukun iman. Manakala dalam pelajaran fiqh Kita mengetahui syariat Islam Seumpama kita mengatakan Iaitu pelajaran bak salat Puasa, zakat, haji Semua rukun-rukun Islam Dan yang bersangkut paut dengan kehidupan kita Jual beli, nikah kahwin dan sebagainya Dan demikian juga dalam pelajaran tasawuf Ialah pelajaran untuk menyucikan hati Membersihkan jiwa rohani kita untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Ta'ala maupun dengan akhlak yang mulia sifatnya terpuji mengikut sunnah bagi nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berserta pula dengan hati yang ikhlas hatinya jujur jauh daripada sifat riak, ujub dan sum'ah dan sebagainya ketiga-tiga pelajaran ini bersangkut paut tidak dapat dipisahkan kalau terpisah salah satu daripadanya tidak, tidak, sempurnalah iman seseorang itu. Pernah satu masa bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berada di dalam masjid, maka didatangi oleh seorang lelaki yang berjubah putih, berserban putih yang tak dikenali, duduk berdepan berlutut dengan Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam dan dia pun bertanya kepada Nabi kita mengenai apa tu iman dan Nabi pun menjawab tentang rukun iman yang enam perkara dan apa tu Islam dan Nabi pun menjawab Islam itu lima perkara Dan apa itu ihsan Maka ihsan itulah yang Nabi SAW menjawab Anta'abunallah ka'annaka tarah Fa'ilam takun tarahu fa'innahu yarak Ihsan itu ialah kau menyembah Allah Seperti mana kau melihatnya Kalau kau tidak melihatnya Maka pasti Allah melihat engkau Maka itulah tiga perkara yang ditanyakan oleh Jibril Dan setelah Jibril pun meninggalkan tempat tersebut Maka Nabi berkata, bertanya pada sahabat-sahabat Taukah kamu siapa itu? Para sahabat kata Allah dan Rasulnya tahu Maka jawab Nabi itulah Jibril Ia datang untuk mengajar agama kamu Jadi agama kita Islam Dia terdiri pada tiga sendi Sendi iman dan sendi syariat Dan juga sendi hakikat Iaitulah iman itu pelajaran tauhid, Fikih dan tasawuf Ya, tuan-tuan dan puan rahimakumullah, sebenarnya seseorang yang telah mempelajari tauhid, mengenal akan eh, sifat Allah yang 20 yang wajib, yang mustahil dan seterusnya, dan orang yang sudah mempelajari daripada pelajaran fikih tentang rukun salat dan sah batalnya, yang sunatnya, yang wajibnya. Tetapi kalau dia tidak memahami akan pelajaran tasawuf maka ilmu yang ada pada dia itu akan menjadi menjadi racun kepadanya. Macam mana menjadi racun? Apabila dia rasa diri dia megah dengan kerana dia dah pandai dengan pelajaran ilmu sifat 20 dan apabila dia masuk masjid dia tengok orang ni semayang tak betul, dia ni semayang tak betul. Pasal? Pasal dia dah belajar fikir, dah belajar bab menghalusi salat. Maka dia rasa diri dia yang paling baik. Dia rasa diri dia yang paling sempurna. Dan dengan itu Sifat tersebut yang kita namakan Ujub atau takabur Merosakkan amal ibadatnya Kenapa? Kerana perasaan jiwa dia tu Merasa dia yang lebih baik daripada orang lain Dan memandang rendah kepada orang yang lain Maka ini adalah kenapa Karena hati itu tak dibersihkan Dan hati itu tak disucikan Bagaimana nak disucikan hati itu Nak dibersihkan dia Itulah dia pelajaran tasawuf jadi pelajaran tasawuf ini bukanlah pelajaran yang kita katakan tinggi yang tak boleh kita pelajari tapi dia adalah pelajaran yang wajib dia pelajari sebab amal ibadat kita semua tidak akan diterima Allah kalau hati kita itu tidak ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun demikian pelajaran tasawuf itu ada beberapa peringkat. Ada peringkat yang di mana dia membicarakan tentang adab-adab Adab kita berpakaian, adab kita tidur, adab kita bergaul, adab kita berjual beli semuanya bersangkut pok dengan adab. Memang itulah sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi ada juga tasawuf itu yang lebih lagi halus. Dia membersihkan hati kita daripada segala syirik syirik dan sekalian sifat yang membawa kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala yang mungkin kita tidak sedari. Dan itulah dia tasawuf yang seperti itu Yang merangkumi menghalusi dalam bahagian tauhid kita kepada Allah Ta'ala Dan itulah yang telah dikurniakan Allah SWT kepada kekasih-kekasihnya untuk menyampaikan kepada kita supaya dapat kita memahami apa yang dituntut oleh Allah SWT kepada seseorang hamba. Dan begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimahkumullah. Al-Imam Ahmad Ibn Atta'illah Skandari Pengarang kitab hikam ini Beliau ini bukan sekadar seorang ulama Bahkan seorang awliya Awliya iaitu seorang wali Allah Yang di mana Allah subhanahu wa ta'ala Telah memberikan dia petunjuk Untuk menyampaikan kepada kita Apa yang sewajibnya kita lakukan Dalam kita nak mendekatkan diri kita Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Maka Alimam Ahmad bin Atta'illah Skandari yang pengarang kitab hikam ini Beliau dilahirkan di negeri Mesir di Iskandaria iaitu sebelah utara Mesir dan dalam tahun lebih kurang 640 Hijrah. 640 Hijrah. Beliau berasal daripada keluarga alim alim ulama. Ma -ma -ma -ma, bapaknya, datuknya semua daripada golongan ulama. Tetapi Aa, di dalam negeri Mesir itu Mesir Termasuk juga ada ulama-ulama yang secara syariah sahaja sampai Dan sampai ada juga ulama yang mendalami dalam bagian Tasawuf Pertama, Maka, Maka Imam Ahmad Ibn Atta'illah Skandari rahmatullah Ta'ala ini Bahawa datuknya ataupun ayahnya Tidak begitu mirip, tak begitu cenderung Kepada pelajaran Tasawuf Dan kebetulan di Iskandaria Atau sekarang namanya Alexandria ada seorang wali Allah, seorang alim besar yang bernama Imam Abu Abbas Al-Mursi. Imam Abu Abbas Al-Mursi rahimahullah ta'ala, beliau adalah khalifah atau pengganti kepada gurunya Imam Abu Hassan Ash-Shazali. Imam Abu Hassan Ash-Shazali Qaddas Salasir aziz adalah seorang wali Allah, wali kutub, wali yang di mana darjatnya itu sama seperti Sheikh Abdul Qadir Jalani Qaddas Salasir aziz Syekh Abdul Qadir Jalani di di Baghdad dan beliau ini di negeri Mesir. Maka beliau ini Syekh Abu Imam Abu Hasan Syazali rahimallahu taala meletakkan Imam Abu Abbas sebagai penggantinya sebagai khalifah. Imam Abu Abbas memimpin murid-murid dan dia mengajar di Masjid Abu Abbas Al-Mursi yang terletak di tepi laut Mediterranean yang berada di kota Iskandaria atau sekarang namanya Alexandria. Maka Imam Imam Ahmad bin Atta'ila ini pengarang kitab hikam. Beliau ingin nak tahu apakah yang diajarkan oleh orang yang digelarkan wali Allah ini. Orang yang dinamakan seorang ulama tasawuf. Orang alim dalam bidang tasawuf. Jadi dia nak tahu apakah yang diajarkan oleh guru ini. Sedangkan daripada datuknya tak begitu merit dan tak begitu setuju. Tak begitu suka kepada pelajaran tasawuf. Jadi sebelum dia meletakkan sesuatu hukum ataupun meletakkan sesuatu pegangan, dia ingin melihat apa yang disampaikan oleh ulama yang dinamakan ulama tasawuf itu. Maka dia pun mendatangilah masjid tempat pengajian Imam Abdul Abbas Al-Mursi. Maka apabila dia datang, dia duduk, dia dengar, subhanallah. Apabila dia keluar daripada masjid itu, dia sendiri mengatakan, apa yang aku dapati daripada lidah yang keluar daripada Imam Abu Abbas itu tak lain dan tak bukan melainkan mutiara-mutiara yang berharga yang menjadi penunjuk kepada orang yang jalan menuju kepada Allah Taala. Dari situlah hati dia pun mula tersangkut dengan gurunya Imam Abu Abbas Al Mursi dan dia telah belajar dengan Imam Abu Abbas Al Mursi rahimahullah taala selama lebih kurang 12 tahun. Ya begitulah sampai gurunya pun meninggal dunia. Dan Imam Ahmad bin Atta'illah ini dia adalah seorang ulama. Dan dengan itu Allah Ta'ala telah bukakan kepada dia dengan karena keikhlasan dia, kejujuran dia. Maka Allah Ta'ala telah bukakan kepada dia ilmu-ilmu laduni. Apa itu ilmu laduni? Ilmu yang datang direct daripada Allah Ta'ala. Dan Alhamdulillah Imam Ahmad bin Atta'illah ini seorang bijak dan pandai dia pun menulis apa yang Allah bukakan kepada dia untuk sebagai peninggalan kepada umat yang berikutnya supaya mereka dapat manfaatnya mudah-mudahan dapat mereka juga jalan menuju kepada Allah Ta'ala dengan secara bersih dan jernih dan jujur maka itulah dia kitab yang dituliskan olehnya iaitu kitab Al-Hikam Imam Abu Abbas Al-Mursi rahimahullah taala meninggalkan dua murid dua murid yang masyhur yang popular. Satu murid ialah seorang ulama dan itulah Imam Ahmad Ibn Atta'illah yang sekarang kita akan baca kitabnya. Dan satu orang murid lagi ialah seorang yang pandai dan bijak bersyair. Dan itulah Al-Imam Busairi. Al-Imam Busairi telah mengarang banyak syair-syair memuji Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Antara syair-syairnya ialah syairnya dinamakan Al-Burdah. Ya burdah ini sangat popular dan masyur Kalau ada dalam majlis-majlis maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Di mana-mana termasuk Singapura kita Kalau sekiranya ada majlis maulid Pasti sekali ada rangkapan-rangkapan burdah itu dibacakan Sebagai memuji Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam Antara yang selalu kita dengar Ialah kita selalu membaca Mawla ya salli wa sallim دائماً أبداً على حبي حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بال Mustafa balir maka sidana waqfir lana ma ma dhaya wasi'al karami Allahumma sallallahu alaihi wa itulah dia tuan-tuan ya itu antaranya lah banyak lagi lah Ya jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan Imam Ibnu Abbas telah meninggalkan banyak murid tapi dua murid ini merupakan tokoh di hadapan masyarakat sampai hari ini masih lagi kita menikmati daripada ilmu mereka. Ya tuan-tuan dan puan-puan Allah. -puan. Jadi kitab hikam ini ada orang kata dia kitab tasawuf dan ada orang kata dia kitab tauhid. Kedua-duanya benar. Kerana dia adalah merupakan kitab yang menjernihkan akidah kita, tauhid kita kepada Allah Ta'ala dan membersihkan hati rohani kita dari sekalian kotoran-kotoran yang merosakkan tauhid kita dan merosakkan amal ibadat kita di sisi Allah Ta'ala. Jadi dia merangkumi two in one. Maknanya dia juga adalah pelajaran tauhid dan dia juga adalah pelajaran tasawuf. Jadi itulah antara hebatnya kitab hikam ini sehingga kitab hikam ini diajarkan di mana-mana di tempat-tempat pesantren-pesantren, di pondok-pondok di Malaysia, di Indonesia, di Thailand, di Filipina, bahkan merata-dunia sampai di negeri-negeri Arab, di Morocco, di Libya, di di Jordan, di Palestine, semuanya ada saja orang-orang para alim ulama yang mengupas dan membicarakan kitab hikam dan nah, kitab Hikam ini merupakan kitab yang barakah. Kenapa? Kerana setiap guru-guru yang mengajar itu apabila dia membaca kitab Hikam walaupun sudah khatam dia ulangi lagi. Sudah khatam diulangi lagi. Dan setiap kali bila dia ulangi dia mendapat lagi petunjuk-petunjuk mutiara-mutiara hikmah yang tak tergambar pada masa sebelumnya. Subhanallah. Kenapa? Kerana pengarangnya orang yang ikhlas, dan pengarang tu adalah parang kekasih Allah Taala. Jadi setiap kata-kata dia itu menjadi sebagai petunjuk dan penyuluh kepada hati-hati kita yang kehausan untuk mendapatkan petunjuk dan mendapatkan nur daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya tuan-tuan dan puan-puan Jadi dalam kita mempelajari kitab tauhid, kitab ilmu, dan juga kitab tasawuf, Pertama sekali kita kena sediakan wadahnya Iaitu tempatnya Apakah tempatnya? Hati kita Kita perlu siapkan hati Hati kita ini perlu disiapkan kenapa? Sebab ilmu itu dia terbagi pada dua Satu ilmu zahir Satu ilmu batin Ilmu zahir itu apa? Ilmu zahir itu yang kita boleh baca Yang boleh baca daripada surat khabar Yang kita boleh baca daripada internet Tapi dia tak mengubah manusia seperti mana kita lihat hari ini, banyak ilmu dalam internet, banyak ilmu dalam Google. Tapi dia tak mengubah seseorang yang jahat kepada baik, seorang yang baik menjadi kekasih Allah. Tetapi ilmu yang batin itu ialah ilmu yang menyusup masuk ke dalam hati kita. Yang menjadi panduan kepada kita untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Ta'ala. Itulah ilmu yang dikenaki yang dinamakan dia ilmu yang manfaat. Ilmu yang akan membawa kita dekat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tetapi ilmu yang manfaat itu terletak di mana? Dalam hati. Dia bukan terletak di otak kita. Bukan terletak di tangan kita. Bukan terletak di kaki kita. Tapi terletak di hati kita. Sebab hatilah tempatnya Allah Ta'ala cahayakan dia. Allah Ta'ala bukakan pintu hatinya. Bukakan pintu ma'rifatnya. Bukakan dia jalan menuju kepada Allah Ta'ala. Sebab itulah di sini sebelum kita nak mulakan pengajian-pengajian sesuatu Terlebih lagi dalam pengajian kita sawuf atau pelajaran tauhidnya yang mendekatkan diri kita pada Allah, perlu kita bersihkan hati kita itu. Dan dengan itu saya sendiri pun setiap kuliah saya bila saya pimpin, kita mulakan dengan istighfar kepada Allah Ta'ala. Mohon ampun kepada Allah Ta'ala. Karena istighfar itu merupakan penyuci kepada kepada hati-hati kita. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda, Iza azna ba mu'minun zamban nukhita nukta sawda fi Apabila seorang mukmin tu membuat satu dosa, dititikkan satu titik hitam di hati dia. Dan apabila dia baca istighfar, Astaghfirullah maka dicucikan dosa itu. Tapi kalau tak dibacakan istighfar, hati dia tu dititik, titik, titik, sampai menjadi keras dan menjadi hitam dan tertutup sekalian pintu-pintu untuk menerima hidayat. Maka pada masa itu, dah tak berguna lagi untuk kita nasihat dia. Maka dengan sebab itulah sini Allah Ta'ala sendiri suruh kita banyak beristighfar. Begitulah kata Nabi Nuh AS kepada umatnya. Fakul <tuh> tu rabbakum innahu kana ghaffara. Aku berkata kepada kamu, pada kaumku. Hendaklah kamu mohon ampun kepada Allah. Kerana Allah tu maha pengampun. Jadi kita akan mulakan sesi pengajian kita insya-Allah setiap minggu dengan kita baca istighfar dan hati kita boleh baca astagfirullah astagfirullah kita letak dalam hati kita dengan kita niat ya Allah ampunkan aku ya Allah ampunkan aku maaf tuan-tuan kita rasa kita dah tak ada buat dosa kita rasa kita dah banyak baca zikir lepas maghrib tadi kita rasa dah apa lagi nak istighfar sebenarnya dosa kita walau puluh ribu kali istighfar pun belum dapat mencucinya. Tapi kita mengharapkan rahmat Allah Ta'ala. Sedangkan Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri telah bersabda, Wallahi inilah stakfiran Allah kula miata merah demi Allah setiap hari yang aku beristighfar pada Allah seratus kali. Kita tanya pada diri kita apa dosa Nabi buat? Tak ada satu dosa pun tak ada kecil pun tak ada besar pun tak ada makruh pun tak ada. Habis kenapa Nabi istighfar? Itulah pelajaran untuk kita Kalau sekiranya Nabi yang sudah tersuci Daripada sekian dosa Beristighfar pada Allah Apalagi kita perlu Bukan satu, bukan dua, bukan seratus, bukan seribu Seterus-terusnya Memperbanyakkan istighfar mohon pada Allah Jadi dengan itu sebelum kita mulakan pengajian kita Kita akan beristighfar pada Allah Mencuci hati kita dan daripada kita beristighfar itu kita dah cuci hati, kita perlu tuangkan dia dalam hati kita itu sesuatu tauhid kita kepada Allah. Apakah tauhid yang paling agung sekali? Tauhid kalimah fa'lam Fa annahu la ilaha illallah. Itulah dia firman Allah Taala. Apa dia? Ketahuilah kamu bahawa sesungguhnya dia itu tiada tuhan melainkan Allah. Jadi itulah tauhid yang tertinggi. Seseorang yang nak memeluk agama Islam, dia kalau tak baca la ilaha illallah, dia belum lagi Islam. Begitulah kita pun di akhir hidup kita kita berharap mudah-mudahan ya Allah matikan kita semua di atas kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita akan membaca kalimah la ilaha illallah. Kita ulangkan dia dan bila kita baca la ilaha illallah kita letak pejamkan mata kita dengan kita letakkan dalam hati kita tiada tuhan yang disembah melainkan allah tiada tuhan disembah melainkan allah la ilaha illallah allah tu penghabisannya kita hentakkan ke hati kita kerana nak masukkan kalimah tu ke dalam hati kita la ilaha illallah la ilaha illallah itulah antara adabnya kaifiatnya dan sudah setentunya setelah kita istighfar dan kita cucikan hati kita, kita masukkan kalimat tauhid dalam hati kita untuk kuatkan iman kita, maka kita pun memohon rahmat daripada Allah Taala supaya merahmati kita. Dan apakah yang kita dapatkan rahmat Allah dengan cara mana? Dengan cara kita berselawat pada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Apa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Man sallallahu alaihi salatan wahidah sallallahu alaihi biha asyrah. Sesiapa yang selawat atas aku satu kali, Allah selawat atas dia sepuluh kali. Apa arti selawat Allah kepada kita? Selawat Allah artinya Allah mencurahkan rahmat kepada kita. Kalau kita baca satu kali selawat, sepuluh rahmat Allah curahkan kepada kita. Kalau kita baca sepuluh kali selawat, Allah curahkan seratus rahmat pada kita. Kalau kita baca seratus kali selawat, Allah curahkan seribu rahmat pada kita. Kalau kita baca seribu kali selawat, Allah haramkan kita dari api neraka. Alhamdulillah, ini kelebihan selawat tuan-tuan. Terlebih-lebih lagi kita sekarang ini berada pada malam Jumaat. Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan, selawatlah padaku, perbanyakkan selawat padaku pada malam dan hari Jumaat. Jadi malam dan hari Jumaat ni kita dianjurkan banyakkan selawat pada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ha, jadi insyaallah tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, permulaan pengajian kita kitab kitab hikam ini kita akan baca tiga zikir ini iaitu dengan istighfar dan juga dengan kalimat la ilaha dan juga dengan selawat pada nabi kita sallallahu alaihi wasallam boleh ke tidak tuan-tuan? Alhamdulillah ya. Ya tuan-tuan dan puan-puan jadi alhamdulillah dengan majlis kita ini kita dikurniakan Allah semoga kita dikurniakan tauhid yang benar dan dimatikan kita dalam iman dan juga dikurniakan kita rahmatnya amin ya rabbal alamin tapi sebelum kita nak mula pun sudah ada orang yang mendapatkan rahmat Allah. Subhanallah luar biasa tuan-tuan majlis kita ini. Siapa orang yang bertuah itu? orang yang bertua itu ialah yang punya kenderaan 141C. Oh, masya Allah. Tuan yang punya kenderaan SGV Singapore German Venezuela 141C China. Maka silalah ambil pahala rahmat Allah itu dengan dialihkan kenderaannya sekejap saja. Subhanallah luar biasa tuan-tuan ya. Ini pilihan Allah bukan boleh kita buat-buat. Ya tuan-tuan dan puan-puan, marilah kita tenangkan hati kita, hilangkan fikiran dunia kita, hilangkan urusan-urusan dunia kita. Kita tetapkan hati kita menghadap pada Allah Taala. Pejamkan mata zahir kita, buka mata hati kita. Dan kemudian marilah sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, azmi la hadratan Nabi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا استغفر الله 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 استغفر اه <عنت كنت محط لك> الله استغفر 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 الله أستغفر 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 الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: جددوا ايمانكم بقول لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا إله إلا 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 الله لا اله الا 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 الله لا إله إلا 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 الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم إلى حضرة المعصيننا محمد صلى الله عليه وسلم وآل الطهارة صبل المرجعين وإلى حضرة سلطان ولي الصالحين سيد الشيخ عبد الحسن الشاذلي قدس العزيز وأمدن الله بيمداري وانا سنه بحركاتي وانا فنه وإلى حضرة أهلي سلاله ترقته الشاذليه وخصوصا إلى شيخ شيخنا ومروشنا ورابطنا ابي الهدى سيد محمد علي اقومشاي لله الله عمر فاتحه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين امين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Allahumma aftah alaina wa ala dhurriyyatina futuha ala arifin Allahumma allimna ma yanfa'una wa fa'na bima 'allamtana zina 'ilma. Allahumma ya mu'allim Ibrahim 'allimna, ya mufahhim Sulaiman fahimna. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim anta maqsudana warida kama matlubana atina mahabbataka wa ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin alhamdulillah tuan-tuan dan para rahimakumullah itulah dia merupakan introduksi kita sebelum kita mempelajari kitab hikam dan juga pelajaran-pelajaran yang saya bimbing di mana-mana pun jadi tuan-tuan dan puan-puan kita hikam ini insyaallah aa, kepada siapa yang sudah ada alhamdulillah dan siapa yang belum ada insyaallah pada minggu hadapan kita akan jualkan dan edarkan kepada para jemaah yang ingin mendapatkan satu nuska cuma hanya 10 dolar tuan saya tuan-tuan ya. Bahkan ilmu yang ada di dalamnya 1 juta dolar pun tak dapat membelinya. Tetapi itulah dia Alhamdulillah dengan izin Allah kita telah mendapatkan buku ini dengan harga yang tersebut untuk menjadi tatapan kita dan pengajian kita pada malam ini. Ya kepada mereka yang sudah ada kitabnya itu mereka boleh buka pada muka suratnya seterusnya iaitu pada muka surat yang ya yang ke-8 ya yang ke-8 ya kalau mereka yang ada buku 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 lama buku lama ni muka serang yang 9 jadi kalam hikmah hikam tu apa dia hikam itu ialah hikmah-hikmah dia plural daripada perkataan hikmah apa tu hikmah hikmah tu merupakan kebijaksanaan kebijaksanaan tu siapa yang beri yang berinya ialah Allah taala apa firman Allah taala A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan Siapa yang diberikan ilmu hikmah, sungguh dia telah diberikan kebaikan yang banyak. Jadi kebaikan yang banyak yang tak dapat digambarkan, tak dapat dikira. Jadi dengan itu kitab ini mengumpulkan kalam-kalam atau kata-kata hikmah yang telah disusunkan oleh Alimah Ahmad Ibn Atta'illah Skandari untuk menjadi panduan untuk diri kita dalam menjalani hidup sebagai seorang hamba Allah. Jadi dengan itu ada beberapa ser seratus atau maaf dua ratus kalam hikmahnya dalam sini dan ada pengkupasannya dan penerangannya insya Allah Ta'ala. Baik kalam hikmah yang pertama kita membaca pada malam ini kalam hikmah yang pertama Berkata tuan pengarang kita Al Imam bin Ahmad bin Athal Iskandari rahimallahu taala semoga Allah merahmati rohnya dan meninggikan darjatnya dan melimpahkan keberkahan ilmu kepada kita dan kepada guru kita yang menterjemahkan kitab ini Ustaz Salim Bahrasi semoga Allah taala juga meninggikan darjatnya dan menerima amalannya dan dilimpahkan keberkahan ilmu kepada kita dan kepada kedua-dua guru kita itu kita hadiahkan suratul Fatihah hawa z billah ni setan dengan bismillahir rahim alhamdulillahi rabbil alaminir rahmanir rahim mani kibid iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in inni nasrahul mustaqim siratul ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin ya berkata alim ya, mahammad bin atillah skandir rahmullah taala panduan, Ta bersandar, panduan. Bersandar, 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 bulat bersandar bulat kepada rahmat allah, allah sebagai panduan kita seorang mukmin kita punya tempat harapan kita ialah pada rahmat Allah sahaja tak ada lagi tambah-tambah yang lain macam mana tu bagaimana kita nak tahu kita ini betul-betul bersandar pada rahmat Allah inilah kalam hikmah yang pertama berkata tuan pengarang kita rahimallahu taala min alamatil i'timadi 'alal amal Nuksanur raja inda wujudi zalal. Artinya, setengah dari tanda bahawa seorang itu bersandar diri kepada kekuatan amal usahanya, yaitu berkurangannya pengharapan terhadap rahmat kurnian Allah ketika terjadi padanya suatu kesalahan ataupun suatu dosa. Saya ulangi. Setengah dari tanda bahawa seorang itu bersandar diri kepada kekuatan amal dia. Dia bersandar dengan ibadat dia, tahajud dia, bacaan Qurannya, sedekahnya. Dia bersandar amalan aku ni dah banyak dah. Aku ni mengharap rahmat Allah Taala ni. jadi Allah Ta'ala mesti bagi aku rahmat Allah Ta'ala mesti bagi aku hajat aku Allah mesti kabulkan doa aku Kenapa? Aku dah buat ibadat dah banyak dah ni Maka itu setengah dari tanda bahawa seorang itu bersandar diri pada kekuatan amal usahanya. Apa tanda dia bersandar pada amal Yaitu Iaitu berkurangan pengharapan terhadap rahmat kurnia Allah. Mana harapan daripada rahmat Allah itu kurang. Takkanlah Allah nak bagi aku. Takkan Allah nak kabulkan hajat aku. Takkan Allah nak beri aku rezeki yang banyak. Takkan, takkan, takkan. takkan. Kenapa kau harapan kau itu rendah pada rahmat Allah? Ketika terjadi pada dia dosa ketika terjadi pada dia kesalahan nah jadi maknanya sini engkau meletakkan harapan rahmat Allah kerana amalan kau jadi bukan kerana Allah yang ar-rahmanur rahim ini adalah satu kesalahan kenapa Allah taala nak memberi rahmat ialah dengan kehendak dia dan Allah nak beri nikmat dengan kehendak dia dengan tanpa bergantung kepada amalan kita. Amalan kita ini maaf tuan-tuan macam mana baik pun ada kekurangannya. Maaflah ya, itulah kita. Dengan kita semayang yang tak khusyuk, dengan hati kita rasa riak ujub, dengan hati kita yang lalai, macam-macam kekurangan kita. Allah kalau nak terima kita punya amalan kerana amalan kau barakum rahmat, memang kita tak dapat rahmat dah. Tapi Allah kurniakan kita rahmatnya kenapa? Kerana dialah Arhamur Rahimin Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Allah beri rahmat tanpa melihat pada amalan kita. Bahkan bukan kata kita orang beriman. Nauzubillah orang kafir. Orang kafir orang tak beriman, penyembah patung berhala. Allah bagi juga mereka kebaikan. Kita tengok kekayaan dunia hari ini. Yang kaya-kaya siapa dia? Orang-orang yang tak beriman, yang tak Islam bahkan menyembah patung-patung berhala, bahkan tak berima adanya Tuhan. Tapi Allah tetap bagi mereka. Kenapa? Kerana memang Allah tidak meletakkan tergantungnya rahmat Allah kepada amalan kita. Kitalah yang sekarang ini sudah tersilap. Kita gantungkan rahmat Allah tu dengan amalan kita. Bila kita ada buat salah, Alamak hari ini aku semuanya subuh terlambat. Takkan Tuhan nak bagi aku rezeki hari ini. Alamak hari ni aku tak datang masjid sifat. Tak baca yasin. Alamak aku yang besok bisnes kurang lah. jadi kau punya bisnes ni. Kau punya rezeki ni. Kau punya kebaikan keuntungan. Terletak pada amalan kau. Jadi bergantung pada amalan. Maksudnya kau bukan bergantung kepada Allah Subhanahu SWT. Nampak tuan-tuan. Halus. Ya sebab tu di sini maaf lah maaf maaf. Banyak orang tertipu dengan amalan dia. Oh, aku dah baca Yasin, aku dah semain tahajud, aku dah baca Quran, aku banyak sedekah. Allah mesti bagi aku ni, Allah mesti bagi aku ni. Eh, kau ingat Allah tu nak sangat kau ibadat ke? Maaf tuan-tuan. Allah Ta'ala berkata dalam satu potong hadis kursi. Ya ibadi, lau anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ala atqa kalbi rajul wahidi minkum ma zada fi mulki syai'ah. Wahai hamba-hambaku, kalau jin kamu dan manusia kamu awalnya sampai akhirnya semuanya seperti hati orang yang paling takwa manusia daripada kamu. Siapa hati orang paling takwa antara kita tuan-tuan? Yang paling takwa ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau semua manusia dan jin daripada awal sampai akhir semuanya hati macam hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mazada fi mulki syai'a tidak bertambah sedikit pun daripada kerajaanku. Kekayaan, Allah, Kekayaan. Kebesaran Allah, kebesaran Allah, kekuasaan Allah tak bergantung tak kepada kita bergantung, ibadat. Dan sebaliknya pula, sebaliknya ya ibadi, lau annawal kum wa akhirakum wa insa kum wa jinnakum ala am dari kalbi rajul wahid minkum mana kasa memulki syaa. Wahai hamba-hambaku, kalaulah jin kamu dan manusia kamu, awal kamu sampai akhir kamu, semuanya di atas hati yang paling jahat di antara kamu. Siapa hati yang paling jahat tuan-tuan? Iblis. Kalau semua na'uzubillah. Semua hati macam Iblis. Mana qasamin mulki Tak berkurangan sedikit pun daripada kerajaan aku. Allah tak harap ibadat kita tuan-tuan. Dengan ibadat kita baru Allah bagi. Oh Dengan kita beramal Allah bagi. Tak. Allah bagi kerana dia nak bagi. Kenapa? Dia arhamur rahimin. Kita sebelum lahir ke dunia. Allah Ta'ala lengkapkan kita yang anggota kita. Mata, kaki, tangan semua. Apakah kita sudah pernah ibadat? Dalam perut ibu mana kita ada ibadat? Setelah kita keluar dari perut ibu. Allah campakkan kasih sayang pada ibu ayah kita. Sayang anak aku. Ha? Kita tengah-tengah malam menangis. Ibu tengah mengantuk pun bangun. Sebab kesian anak dia. Sayang. Siapa yang campakkan kasih sayang itu pada ibunya? Allah yang campakkan. Subhanallah. Allah telah kurniakan kepada kita sebelum kita mengenal Allah. Allah telah kurniakan kepada kita sebelum kita ibadat pada Allah. Allah telah kurniakan kepada kita sebelum kita terdah tangan minta pada Allah. Ada siapa-siapa kita daripada dalam perut ibu minta Ya Allah rezeki, Ya Allah minta aku jadi pandai. Tak ada. Tak ada? Tak ada. Tapi Allah beri. Kenapa Allah beri? Kerana dia arhamur rahimin. Dia lah maha pengasih. Dia lah maha penyayang. Ya Allah, Ya Tuhan kami. Kami bersyukur padamu ya Allah Terima kasih kami pada engkau yang tak terhingga ya Allah Kami tahu engkau Tuhan yang maha pengasih, maha penyayang Maafkanlah kami ya Allah Atas kebodohan kami ya Allah Atas kami yang lemah iman ini ya Allah Selama ini kami tertipu dengan diri kami, dengan amalan kami Maafkanlah kami ya Allah Pimpinlah hati kami untuk menjadi hamba yang terkenal kepadamu, Ya Allah. Bukakanlah pintu ma'rifatmu pada kami, Ya Allah. Dengan berkat syafaat Nabi kami, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma amin, Ya Rabbal Alamin. Berkata pengarang atau penterjemah kitab kita ini, kalimah La Ilaha Illallah, tidak ada Tuhan, berarti tidak ada tempat bersandar, tak ada tempat yang berlindung. Tak ada tempat untuk kita meletakkan harapan. Kecuali Allah. Tidak ada yang menghidupkan. Dan tidak ada yang mematikan. Tiada yang memberi manfaat. Dan tiada yang menolak mudarat. Melainkan hanya Allah. Itu antara isi maksud makna la ilaha illallah. Bukan hanya tak ada Tuhan melainkan Allah. Tuhan tu apa? Dia yang mentadbir mengatur, memberi, menahan, memberi sehat, memberi sakit, menyembuhkan dan menyampaikan hajat. Segala-galanya itulah dia Allah. Itulah Allah Ta'ala tuan-tuan. Jadi kalau dah kita buat pengakuan, tiada yang memberi, tiada yang memudarakan, tiada yang memberi manfaat, tiada yang memberi rezeki, tiada yang menyembuhkan. Segala yang melainkan hanya Allah. Jadi kita bersandar pada siapa? Sandar kepada Allah atau sandar pada amalan kita? Sandar kepada Allah. Mengharapkan kepada Allah. Ya Ustaz saya tadi tak pergi semayang subuh lah. Ustaz habis saya malam tadi tak mau tahajud. Itu kelemahan kita. Itu adalah kebodohan diri kita. Tapi jangan putus asa dari rahmat Allah. Ingat. Walau macam mana salah kita pun. Walau macam mana kurang kita pun. Tetap hati kita Ya Allah. Kalau Tuhan yang maha pengasih lagi maha penyayang Aku meletakkan harapanku pada engkau saja ya Allah Kabulkanlah permohonanku ini ya Allah Dengan berkat Nabi Rasulullah Wasallam. Allahumma amin ya Rabbal Alamin Kita minta pada Allah begitu caranya Bukan kita letakkan ah, hari ini aku dah bangun tahajud. Oh hari ini aku dah baca yasin. Oh besok insyaAllah bisnes aku maju. Mesti banyak customer datang. Eh ini kamu letakkan kamu yang harapan pada kerja amal kamu. Kamu sudah syirik kepada Allah. Eh Ustaz syirik? Apa tu syirik? meletakkan kita menyekutukan Allah seolah-olah kita yang pegangan bukan lagi pada rahmat Allah pegangan kita kepada amal kita itulah yang membawa murah rezeki amal kita itulah yang membawa kejayaan kita amal kita amal kita amal kita, amal kita. syirik kita kepada masya-Allah nampak halusnya pembicaraan kitab ini sebab tu kitab ni antara dinamakan kitab tauhid membersihkan hati kita iman pada Allah. Ah tadi dinamakan juga kita tasawuf kerana membersihkan hati kita daripada sekalian kotoran-kotoran hati kita. Berkata lagi tuan pengarang kita penterjemah kita, zahirnya syariat menyuruh kita berusaha, beramal, sedangkan hakikat syariat melarang kita menyandarkan diri pada amal usaha itu supaya tetap bersandar pada ...Kurnian rahmat Allah. Syariat itu wajib wajib. Kalau kita kata oh kalau gitu ustaz tak payah saya semayang lah. Tak payah baca yasin Tak payah saya nak berzikir beramal. Syariat wajib kita jalankan. Tetapi kita pula kena ada hakikatnya. Hakikat kita kebenarnya yang menyampaikan kita sehat, sembuh sakit kita, membawa kita dapat rezeki, mendapatkan kehajat kita. Bukan amalan aku tapi ialah kerana rahmat Allah. Amal aku tak ada harga pun di sisi Allah. Nothing, zero, debu pun tak ada. Itu hakikatnya. Ha, jadi di sini syariat dan hakikat dia tak boleh terpisah tuan-tuan. Ibarat macam railway atau kita kata MRT. Dia nak jalan, dia mesti ada dua rail. Kalau satu rail dia terbalik, ha, dia tak balance. Macam itulah kita dalam hidup kita. Mesti ada syariat. Syariat tu yang zahir, Oh, puasa, haji, zakat, ibadat-ibadat ni syariat. Dan yang batin hakikatnya. Kalau kita sandar pada syariat saja, kita sudah memperduakan Allah. Seolah-olah kita, aku, aku, aku. Tetapi mesti ada hakikatnya. Hakikatnya bahawa apa pun semua datang daripada Allah. Habis kau buat apa kau semayang? Itu syariat, itu perintah Allah. Ha, nampak tuan-tuan? Kalau orang pegang hakikat saja, Ah, Allah Ta'ala nak bagi, dia bagi. Tak payah semayang pun tak apa. Ah, ha, tak semayang. Tak apa. Eh, dah berdosa pula. Nampak? Ha, jadi di sini makna dia tak boleh jalan sendirian. Dia mesti jalan berdua syariat dan hakikat. Kalimat la ilaha illallah. Atau kalimat la hawla wa la quwata illa billah. Tidak ada daya untuk mengelakkan diri dari bahaya kesalahan dan tidak ada kekuatan untuk berbuat amal kebaikan kecuali dengan bantuan pertolongan Allah dan kurnia rahmatnya semata-mata. Itulah arti makna bila kita baca la haula wala quwata illa billah. Tak ada daya dan upaya kita nak buat ibadat dan tak ada daya dan upaya untuk kita meninggalkan dosa dan maksiat melainkan semuanya dengan kehendak Allah taala. Jadi kalau kita buat ibadat, sekarang kita datang masjid, kita dapat duduk dalam masjid, Siapa yang gerakkan kita datang? Allah. Berapa ramai orang yang duduk dalam pasir sini... ...yang sekarang tak ada masalah, tak ada kerja, tak ada apa. Tapi duduk kat rumah, duduk depan TV. Habis masa dengan sia-sia. Berapa ramai pula nakus buat dosa dan masyarakat tempat-tempat lain pula. Tapi kenapa Allah pula bawa kita kemari? Siapa gerakkan kita? Allah. Oh, Ustaz saya nak datang, memang saya datang. Malam ni ada kelas, saya nak datang. Kita nak datang. Kalau Allah tak gerakkan kaki kita, boleh kita sampai. Satu langkah pun tak boleh bergerak tuan-tuan. Kita nak siap dengan kenderaan. Ha? Allah Ta'ala tak hidupkan enjin. Tak hidup-hidup enjin kereta. Alamak, kereta ni mustilah lah hari ni. Tak boleh nak pergi masjid. Semuanya dengan kehendak izin Allah Ta'ala. Jadi kalau semua dah kehendak izin Allah, kenapa kita nak rasa hebat diri kita? Oh, aku itu, aku ini Allah yang punya, Allah yang beri pada kau Kita bersedekah Siapa yang beri rezeki pada kita Kita lahir ke dunia Maaf kata telanjang bulat Tak ada satu sen duit kita pegang dalam tangan kita Hari ini Allah bagi kita rezeki Siapa yang bagi? Allah yang bagi Kenapa kita rasa bangga? Aku sedekah sana, aku sedekah sini Tak ada apa pun Semua itu adalah dengan izin Allah Jadi tak ada apa nak kita rasa hebat Dan demikian jugalah kita pun tak dapat nak meninggalkan dosa maksiat melainkan dengan kehendak Allah Taala. Oh kalau itu ustaz orang yang buat maksiat ni pun dia akan cakap Allah Taala eh, tak, eh, yang sudah gerakkan aku buat dosa ni macam mana aku nak tinggalkan? Jawapannya di sini kita kena ada adab dengan Allah Taala. Bagaimana adab kalau sekiranya yang perbuatan amal kebaikan kita lihat itu datang daripada Allah. Tapi kalau kita lihat perbuatan dosa dan maksiat kita lihat pada diri kita. Ma'asabaku min hasanatin fromin Allah, ma'asabaku min sayyatin fromin nafsi. Apa yang kamu dapat daripada kebaikan itu datang daripada Allah. Jangan kamu rasa itu kamu punya ibadat, kamu punya amal. Itu datang pada Allah. Dan apa yang terkena pada kamu pada dosa dan maksiat itu pada nafsu kamu sendiri. Jangan kita kata, oh Tuhan tak bagi aku hidayat, oh Tuhan tak bagi aku petunjuk, Tuhan tak gerakkan aku sebab tu aku, aku buat macam aku ini dosa. Tak, tak boleh. Itu adab kita dengan Allah Ta'ala. Itu tuan-tuan dan perempuan ya. Jadi begitulah kita. Tetapi sebaliknya pula, kalau kita melihat orang pula buat dosa. Orang buat maksiat. Apa kita kata? Wah oh, celaka dia, neraka dia. Jangan. Kita kena ada sifat kena ada apa sifat yang disebut tadi la haula wala quwata illa billah. Kesian dia. Dia tak dapat hidayah kepada Allah. Dia tak dapat petunjuk dari Allah. Sebab tu dia jadi macam tu. Sebab, dia sebab macam tu dia tak semayang. Dia tak sebab dia tak tu dia tak tutup Kesian dia. Kita doakan semoga Allah bagi dia hidayah. Itu cara kita. Jadi kalau kita melakukan dosa maksiat itu kita lihat pada diri kita yang jahat. Tapi kalau orang lain yang buat dosa maksiat, kita lihatkan dengan penuh ihsan, penuh rahmat. Kesian dia kerana dia tak dapat hidayat daripada Allah. Sekarang kita duduk dalam masyarakat majmuk. Ada yang bukan Islam. Kita nak kata apa orang bukan Islam? Oh ini semua kafir masuk neraka. Tidak. Kita kata apa? Kesian mereka tak dapat hidayat daripada Allah. Mudah-mudah Allah bagi mereka hidayat. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah Taala dalam masyarakat penyembah berhala orang-orang kaum jahiliah. Apa Nabi kata kaum semua ni masuk neraka? Tidak, Nabi pergi dakwah pada dia. Mereka lontar batu dengan Nabi, maki Nabi. Nabi doakan mereka dapat hidayah pada Allah. Bukan Nabi doa minta turun bala. Tapi Nabi doakan minta supaya Allah beri hidayah pada. Dia. Kenapa? Sebab itu sifat Nabi. Sebab mereka belum dapat hidayat. Bila mereka dah dapat hidayah, mereka jadi sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu di sini kita dalam menghayati Tauhid kita kepada Allah Kita melihat apabila sekiranya kita buat dosa Kita menyalahkan diri kita Tapi apabila kita melihat orang lain buat dosa Kita ada rasa sifat kesian Semoga Allah berikan mereka hidayat Jadi dengan itu kita tidak meletakkan Melabelkan mereka ahli neraka Tak kita kata dia celaka Tapi kita doakan untuk mereka itulah caranya kita dalam menghayati iman kita tauhid kita kepada Allah Subhanahu wa taala Allah taala telah berfirman auzubillahi minasyaitanir rajim qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu wa khairum mimma yajmaun katakanlah katakanlah wahai Muhammad <tik> sallallahu alaihi wasallam <tik> hanya kerana merasakan kurnia rahmat Allah kamu boleh bergembira Kul bi fadlillah bi Katakanlah dengan kurnian Allah dan rahmat Allah, maka dengan demikian itu hendaklah kamu bergembira. Itulah lebih baik daripada yang kamu himpunkan. Kita gembira dengan kurnian Allah. Alhamdulillah Allah Taala berikan, ta berikan aku rezeki. Kita gembira dengan rahmat Allah. Alhamdulillah Allah mudahkan urusan aku. Jadi kita gembira dengan rahmat Allah dan kurnia Allah itu lebih baik daripada harta yang kita kumpulkan. Kenapa? Sebab harta yang kita kumpulkan dia ada kemungkinan salah satu pada dua. Mungkin dia jadi kebaikan, mungkin jadi keburukan. Ada orang dengan harta tu dia sedekah, dia buat khairat, alhamdulillah baik. Tapi ada orang dengan harta tu jadikan dia sombong, jadikan dia megah, menjadikan dia pandang rendah pada orang. Maka dengan itu dia jadi orang ahli neraka Seperti Karun Karun bila dia jadi kaya Dia sombong, dia megah Allah tenggelamkan dia dalam bumi Iaitu di negeri Mesir dia Karun ni Pada zaman Nabi Nabi Musa AS Sebab tu kita sentiasa syukur Ya Allah terima kasih Dan kurnian Allah Ta'ala ini Maaf Kurnian Allah Orang selalu ingat kurnia tu Bila dapat rezeki banyak Bila dia dapatkan rumah yang cantik dapat isteri yang comel, dapat anaknya baik. Oh alhamdulillah, Allah kurniakan pada. Tidak, kurnia Allah tu meliputi seluruh hidup kita ini. Walaupun kita tak memiliki satu sen pun. Eh ustaz, saya tak miskin ustaz, saya susah. Macam mana Allah Taala kurniakan? Engkau dapat hidup ini pun kurnia Allah Taala. Nafas kita keluar masuk, siapa yang gerakkan dia? Siapa yang gerakkan dia? Enjin mana dalam dada kita dalam yang gerakkan kita dada, dada jantung dada, kita berdenyut? Tak ada. Tak semuanya dengan kehendak Allah. Allah. Hidup kita, Hidup nafas kita, nafas kita nafas segalanya, nafas segalanya, segalanya adalah kurnia Allah, Allah. Taala. Wa in ta'udhu ni'matullah la tuhsuha. Kalau kamu nak hitung satu-satu nikmat Allah, ni'mat Allah ni'mat pasti kamu takkan dapat nak hitung terlalu sangat banyak. Jadi kita ini sekarang tenggelam dalam rahmat Allah. Tergelam dalam nikmat Allah Ta'ala. Ya Allah, Ya Tuhan kami. Syukur kami padamu, Ya Allah. Sungguh kami tak mampu nak menghitung satu persatu nikmat yang kau beri pada kami. Kami hidup dengan tergelam dalam nikmatmu, Ya Allah. Kami berterima kasih padamu, Ya Allah. Tapi kami tahu kami tak pernah ibadat padamu dengan ibadat sebenarnya kami tak pernah bersyukur pada mengenai arti syukur sebenarnya maafkanlah kami atas kebodohan kami dan kelemahan kami ya Allah pimpinlah kami ke jalan yang kau ya Rahman dengan berkat syafaat nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma amin ya rabbal alamin ya tuan-tuan dan puan-puan ya Sedangkan bersandar pada amal usaha itu berarti lupa pada kurnia rahmat Allah yang memberi taufik, memberi hidayat kepadanya yang akhirnya pasti dia ujub, sombong, merasa sempurna diri sebagaimana yang telah terjadi pada iblis ketika diperintah bersujud kepada Adam AS. Nah inilah dia tuan-tuan. Ini contoh bagaimana seorang makhluk Allah yang bersandar pada amalan dia. Siapa dia? Iblis na'uzubillah mzalik Iblis ni sewaktu dia di dalam syurga Dia asal duduk dalam syurga Dalam syurga dia duduk bukan setahun bukan seribu tahun Tak kurang pada tujuh puluh ribu tahun Dan sepanjang tujuh puluh ribu tahun Ibadat saja pada Allah Satu kali langkah dia langkah dia sujud Satu kali langkah langkah, langkah sujud oh, dia Iblis ini Sampai gelaran dia Azazil Yang mulia Itulah dia Iblis tetapi iblis. apabila Allah jadikan Nabi Adam AS, Allah Ta'ala ta perintahkan semua para malaikat-malaikat termasuk Iblis. iblis. Usjudu li Adam afasajadu. Sujudlah kamu semua kepada Adam. Semua sujud. Illa Iblis. Malaikat Iblis tak nak sujud. Kenapa dia tak nak sujud? Allah Ta'ala tanya pada Iblis. Ya Iblis, kenapa kamu tak mau sujud? Ana khairu minhu aku lebih baik pada Adam. Kenapa dia kata dia lebih baik pada Adam? Iyalah. Allah Taala jadikan dia 70,000 tahun sembahyang tak habis-habis. Adam baru jadi. Sekali sujud pun belum lagi. Buat apa aku nak nak hormat dia? Dan Allah jadikan aku khalaq min nari wa tahu min tin. Ya Allah kau jadikan aku daripada api sedangkan kau jadikan Adam pada tanah. Api hebat, orang takut. Tetapi tanah, orang pijak, orang ludah, orang berakkan dia. Kenapa aku nak pergi sujuk pada si Adam yang tanah? Nampak? Sombong dia. Dia lihat amalan dia. Ah, amalan dia 70 ribu tahun. Ibadat dia. Apa jadi? Allah laknat dia. Buang dia daripada syurga. Nah tuan-tuan dan puan-puan. Maaf. Berapa kali yang Allah berapa kali yang set iblis ini tak nak sujud pada Adam? ...sekali saja. Berapa kali dia sombong pada Allah Ta'ala? Sekali saja. Sombong dia pada Allah. Allah laknatkan dia. Berapa lama dia sudah ibadat pada Allah? 70,000 tahun. Kita tanya diri kita. Berapa lama kita dah ibadat pada Allah? 100 tahun? Tak ada. 80 tahun? Pun tak ada. Mungkin kalau umur kita 80 tahun... ...belum balik kita... dah 15 tahun dah habis dah. Dan kemudian umur kita dah 80 tahun pun... ...dah terketar-ketar dah. Iblis puluh ribu tahun ibadat. Semuanya hancur. Tak dipandang Allah. Tak dipandang kerana sekali Allah. dia sombong sekali dia kepada Allah. Dia. Sekali saja. Sekali nah saja. Kita ni Allah. Bukan satu dosa. Bukan dosa. banyak dosa. Pagi, petang, malam, siang. Ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami. Ampunkanlah kami. Ya Allah. Kami mengaku kami hamba yang banyak dosa. Kami tahu kami hamba yang tertipu dengan diri kami. Ya Allah. Ampunkanlah kami. Ya Allah. Pimpinlah kami. Janganlah kau campak kami dari rahmatmu ya Allah. Berikanlah kami kurnia rahmatmu yang luas ya Allah. Kami tahu kalau Tuhan yang sangat luas rahmatnya. Rahmatmu meliputi segenap sesuatu. Kami mengharapkan rahmat dan belas kasihanmu ya Allah. Bantulah kami dalam jalan melihat dalam menjalani hidup ini dengan taat padamu ya Allah. Janganlah kau jadikan kami manusia tertipu dengan diri sendiri ya Rahman. Dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma Amin. Ya rabbal, ya rabbal alamin Allahu akbar Ah ha, begitulah juga Karun Karun ini umat Nabi Musa alaihi salam Beliau ini seorang yang fakir miskin apa kedana tiap-tiap hari dia kat dalam masjid Setiap so, hari jumpa Nabi Musa Ya Musa doakanlah Aku jadi kaya Aku akan keluar sedekah khairat Nabi Musa kata tidak Nanti kau lupa daratan Maka dia kata tidak Musa Tiap-tiap hari jumpa Nabi Musa Dia minta doa Nabi Musa pun dah fed up angkat tangan bagilah dia rezeki Memang betul dia jadi kaya Tapi bila dia sudah jadi kaya Nabi Musa suruh keluarkan dia zakat Dia kata apa Ini pada penat lelah aku ni Ini aku usaha aku Dia lupa asal dia miskin Dia lupa Allah yang bagi dia kekayaan Allah pembukakan bukakan eh, Bumi tenggelamkan dia Itulah dia kisahnya Karun yang di mana Allah Taala sebutkan dalam Quran apabila dia itu nak diminta keluar zakat innama utitu ala ilmin indi sesuai aku mendapat kekayaan ini kerana ilmuku semata-mata depanang diri dia lah ilmu dia kepada dia maaf kata sekarang kita bisnes sekarang kita buat kerja wah oh, ini aku yang punya plan ni ni projek aku tau Oh, tengok aku yang kemajuan ni Oh ni aku yang plan. Oh Allah aku kena dapat buat macam macam ni. Jadi dia lupa. Pandainya dia tu siapa yang bagi? Allah Taala. Bila dia bagi dah dapat dapat rezeki, dia lupa untuk keluarkan sedekah. Zakat keluar, tapi sedekah-sedekah dia lupa. Bukan lupa, bakhil dia. Dia lupa yang Allah beri dia kebijaksanaan... ...Allah beri dia rezeki... ...tapi dia tak pandang itu... ...dia pandang diri dia yang pandai... ...dia pandang diri dia yang bijak... ...dia yang plan, dia yang buat projek... ...itu tuan-tuan tertipu diri dia... ...itu hakik hakikatnya juga ya. Apabila kita dilarang menyembuh, menyekutukan Allah dengan berhala... ...batu, batu kayu, pohon, binatang dan manusia... Maka janganlah kita menyekutukan Allah dengan kekuatan diri sendiri. Seolah-olah merasa sudah cukup kuat dan dapat berdiri sendiri. Tanpa pertolongan Allah. Tanpa rahmat, taufik, hidayat dan kurnian Allah. Inilah kata Tuhan pengarang kita. Kita dilarang menyekutukan Allah. Syirikan Allah. Jangan sembah Tuhan-Tuhan yang lain. Hanya Allah saja kita sembah. Tapi dalam masa sama, kita sudah syirikan Allah dengan amalan kita. Ah ha, ini aku dah buat ibadat ni. Ini Tuhan akan bagi ni. Ini aku dah banyak baca baca yasin. Ini aku dah semai tahajud. Ini aku dah sedekah. Jadi seolah-olah ibadat kita itulah yang membantu kita. Dia tak nampak bahawa yang beri kau ialah Allah. Ha, nampak tuan-tuan? Ha, sebab tu dari sini, jangan kita menyekutukan Allah dengan diri kita sendiri. Ambillah tauladan daripada Nabi Sulaiman AS. Nabi Sulaiman AS, Allah Ta'ala jadikan dia raja dunia tuan-tuan. Dalam dunia, ada tiga raja dunia. Ada yang kata dua. Iaitu raja Nabi Sulaiman AS. Dan ada yang kata raja Namrud zaman Nabi Ibrahim AS. Raja dunia kenapa? Sebab dia kontrol dunia. Subhanallah. Nabi Sulaiman punya hebat tuan-tuan. Dia kalau nak pergi mana-mana, dia jalan atas angin saja. Jalan atas angin. Dia dengan bala tentera dia, jalan atas angin. Subhanallah. Dia boleh faham bahasa burung, bahasa ikan, bahasa semut, semua. Makhluk yang bernama jin, manusia, haiwan, semua yang dibawa per per perintah Nabi Sulaiman AS. Bila Allah sudah berikan dia begitu besar kerajaan dia, kekayaan dia, kuasa dia, apa dia kata kepada nikmat Allah tu? Hadza min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur. Ini semua daripada ini semua kurnian daripada Tuhanku. Tuhanku... Nak test kepada aku... Apakah aku syukur... Apakah aku syukur ataupun aku, syukur. aku kufur... Kufur tu maknanya... Ya, tak bersyukur pada Allah... Allah. Ha, dia seorang Nabi... Dia seorang Jadi, Nabi. Dia Jadi dia tahu... Ini nikmat Allah. Ya Allah... Bukan aku punya... Ya Allah nak test aku, aku ni... Tes Macam itulah juga kita tuan-tuan... Bila Allah bagi kita sesuatu kebaikan... Jangan ingat tu aku punya, aku punya. Allah test kita tuan-tuan. Nak tengok kita bersyukur ke tidak. Dengan nikmat Allah beri tu. Kita bertambah taat pada Allah ke atau tambah maksiat pada Allah Ta'ala. Jadi apa yang ada pada kita ni sebenarnya adalah cobaan Allah kepada kita. Oh Allah Ta'ala sayang aku. aku banyak semayang. Aku banyak tahajud. Aku banyak baca al Quran. Sebab tu Allah murahkan rezeki aku. Ha? Kalau gitu kau punya amalan yang membawa kau rezeki. Ah, uh, kalau gitu kamu sudah syirikan, kamu sudah syirikan, diri, kamu syirikan diri kamu dengan Allah Taala. Allah. Itu nah, tuan-tuan dan puan-puan ya. Subhanallah ta'ala mudah-mudahan ya Allah Kau berikanlah kami petunjuk untuk jadi hamba yang kerilza ya Allah Maafkanlah kami atas kelemahan diri kami ya Allah Ya Allah matikanlah kami sebenarnya iman dan laizan Allah usulah khatimah Rabbana atina fid dunia hasanah Wa fil akhirati hasanah Wa qina azab an-nar Wa sallallahu ala sinina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah Rabbil Alamin Dan kita berhenti pada kalam hikmah yang kedua Wallahu a'lam ya tuan-tuan dan puan-puan insya-Allah mereka yang belum ada buku lagi akan kita buatkan bukunya insya-Allah pada minggu hadapan insya-Allah. Ha, ah tuan-tuan dan puan-puan. Ha, jadi sampai situ saja untuk kita pada malam ini dan insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah ah kami diri saya sendiri sebagai pengurusi Persatuan MHDS Moral Human Development Society ya. Ha, kami ini ada menganjurkan pesantren kilat untuk anak-anak remaja yang berumur antara 13 sampai kepada umurnya iaitu 18 ya. Ha, jadi kami mengadakan pesantren kilat ini memandangkan anak remaja kita zaman akhir ini bukan mudah nak kita pimpin, nak kita bimbing mereka. Jadi kita kami selama lima malam. Enam hari lima malam. Iaitu pada tanggal 17 sampai 22 November. Masa cuti sekolah lah tu tuan-tuan. Ya? Jadi kalau tuan-tuan ada anak-anak. Ataupun cucu, anak saudara Yang remaja. Ya? Boleh daftarkan kepada kami. Eh, dengan mengisikan borang. Ada borangnya ada ya? ada borangnya dekat sini nanti boleh saya bagikan harganya cuma 180 dolar saja sikit tuan-tuan ya kita bawa mereka ke training camp iaitu di Kulim di Johor tuan-tuan ya jadi mudah-mudahan anak-anak kita yang sudah-sudah alhamdulillah mereka balik masya-Allah mak bapaknya terima kasih anaknya dulu susah dah mengusuh bila dia pulang pada pesantren ni maaf tuan-tuan dia, dia kejut mak dia bangun mak semangat subuh bangun bak Masya Allah terkejut dia. mak bapak dia Alhamdulillah banyak kebaikannya tuan-tuan ya. kebaikan ha, ha, jadi kalau siapa-siapa yang ada anak-anak remaja anak, -anak saudara ke cucu ke ha, silalah daftar dan kita hanya terima seratus anak saja se se kalau dah penuh kita dah tak terima lagi. Ha, jadi nak siapa nak borang boleh ambil pada borang daripada pegawai saya insya-Allah. Ha, baiklah saja itu saja tuan-tuan untuk malam saya ini. Saya minta maaf, maaf banyak maaf. dalam penyampaian saya mungkin tersilap kata, terkasar bahasa, tersinggung perasaan. Tuan-tuan apa -tuan, maafkan saya ke tidak? Maaf ke tidak? Terima kasih banyak-banyak. Sama-sama kita baca istighfar. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Astaghfirullahal azim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.